Seramai 8 bayi merdeka dilahirkan di Hospital Tunku Azizah, Kuala Lumpur. Bermula seawal 12.06 tengah malam sehingga 6 pagi tadi, seramai 7 bayi perempuan dan seorang bayi lelaki dilahirkan secara normal dan pembedahan. Menerima cahaya mata pada tarikh keramat 31 Ogos besar maknanya bagi Awang Hanif, Awang Ali dan isteri. Yang pertama, sulung. Lahir tadi pun rasanya sebab memang dah nak hampir keluar tapi kita tahan lagi. Tapi alhamdulillah lah, masa sebelum lagi, sebelum tarikh keramat tu dah, ni pun dah cuba untuk dikeluarkan dan alhamdulillah lahir tadi pukul 12.06. Ha, jadi rasa macam ada dekat sebelah tadilah tengah tengok. Yalah, rasa bangga pun ada, rasa sedih pun ada sebab kita tengok hari kemalangan kan. Lepas tu kita tengok melahirkan lagi. Ha, jadi rasa macam semua terasa lah. Tak dapat nak dikatakan. Kegembiraan itu turut dikongsi pasangan Nur Azian Muhammad Anan dan suami yang teruja menyambut kehadiran anak kedua. Ni anak nombor dua. Sepatutnya due dia 17.9. Lambat lagi lah. Tapi tak sangka masa tengah kerja tiba-tiba rasa sakit. Tapi dia boleh tahan. Dia dengar cakap ayah dia. Ayah dia kata keluar 31 ataupun 1.9 kan. So dia keluar hari ni lah.